Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kali ini kita nak tunjukkan bagaimana nak menggoreng kangkung, kangkung goreng asam rong. Bahan-bahan utamanya, ni asam rong, biji perah yang dia telah diperam selama sebulan. Kemudian 2 ulas bawang putih, 2 ulas bawang merah, 6 atau 7 biji lada, lada kecil. Panaskan. Dan dua sudu minyak zaitun. Gunakan minyak zaitun ataupun minyak-minyak. Sebaik-baiknya minyak zaitun. Kerana Nabi SAW menyebut, Kulu zait waddahinu bihi fa'innahu yakhruju min syajaratin mubarakah. Makanlah dan perbanyaklah dengan minyak zaitun. Kerana ia keluar daripada pokok yang diberkati. Dalam Al-Quran, dalam surah An-Nur ada syajarah mubarakah. Merujuk kepada pokok zaitun. Minyak yang sudah panas, kita tumis. Bawang putih. Kemudian masukkan bawang merah. Ditumis bila agak-agak kekuningan. Masukkan lada. Lada tidak perlu ditumbuk terlalu lumat ni. Ya. Besarkan sikit api. Dan masukkan asam rong. Masukkan sedikit air. Air panas ya. Kangkung. Kangkung dalam 200 gram. Garam, garam, mana garam? Aduh. Tabur sedikit garam. Syukur rasa. Thank you.
Okey. Siap. Goreng kangkung asam rumput.